Email siapa yang kita nak guna? Saya memang minat Hei Amel. Dia cakap email. Hei Amel tu siapa? Penyanyi. Aku memang minat Hei Amel. Makin lama semakin laju, nafas turunan bukan bernafsu. Kejap celeku cubit pipi, malangnya nasib. Bagi pinjam email ini. Okey? Tak naklah, malulah. Malu kenapa? Guna je lah. Tak nak. Alah, guna je lah. Boleh. Tak nak. Guna je lah. Tak nak. Guna je lah. Tak nak. Hei!